Gang, apa tu jirim? Okay, first, jirim ni ialah sesuatu yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Second, jirim ni terdiri daripada zarah-zarah yang halus dan diskrit. Third, jirim boleh wujud dalam tiga keadaan iaitu pepejal macam ais, cair macam air, gas macam wap air. Okay, lepas tu, ciri-ciri jirim. Okay, untuk susunan zarah, pepejal disusun secara padat dan teratur. Cecair, dia padat tapi tak teratur. Gas pula berjauhan antara satu sama lain. Okey. Tenaga kinetik pula, pepejal rendah, cecair lebih tinggi berbanding pepejal dan gas sangat tinggi. Okey. Lepas tu daya tarikan antara zarah. Pepejal paling kuat, cecair kuat tapi kurang daripada pepejal dan gas paling lemah. Okay, pengelasan jirim. Jirim terbagi kepada dua iaitu unsur dan sebatian. Unsur terbagi kepada atom dan molekul. Sebatian pula terbagi kepada molekul dan ion. Okay, bagi atom, atom ialah zarah paling kecil dan neutral. Satu unsur yang wujud sendirian tanpa bergabung dengan atom yang lain. Contoh, atom oksigen. Okay, unsur untuk molekul iaitu gabungan dua atau lebih atom daripada unsur yang sama bukan logam. Contoh gas oksigen O2 yang terdiri daripada dua atom oksigen. Okay, sebatian untuk molekul ialah gabungan dua atau lebih atom daripada unsur yang tidak sama bukan logam. Contoh air H2O yang terdiri daripada dua atom hidrogen dan satu atom oksigen. Ion pula ialah zarah-zarah bercas positif atau negatif iaitu gabungan unsur logam dengan bukan logam. Contoh garam ataupun natrium klorida. Korang pernah terfikir tak kenapa aiskrim menjadi cair? Hal ini adalah disebabkan oleh perubahan keadaan jirim. Perubahan keadaan jirim adalah disebabkan oleh penyerapan dan juga pembebasan haba. Terdapat tiga jenis keadaan jirim iaitu pepejal, cecair dan juga gas. Pepejal berubah menjadi cecair apabila berlaku proses peleburan dan cecair akan berubah menjadi gas apabila berlaku proses pendidihan. Gas akan bertukar menjadi cair apabila dalam proses kondensasi dan cecair akan berubah menjadi pepejal dalam proses pembekuan. Manakala, gas berubah menjadi pepejal dan pepejal berubah menjadi gas adalah proses pemejal wapan. Sakat lebur ialah suhu malar apabila sesuatu bahan bertukar daripada keadaan pepejal menjadi cecair pada tekanan tertentu. Sakat beku ialah suhu malar apabila sesuatu bahan bertukar daripada keadaan cecair menjadi pepejal pada tekanan tertentu. Graf pemanasan naftalena. Poin A hingga poin B menunjukkan bahawa ia dalam keadaan pepejal, suhu meningkat dan zarah-zarah menyerap tenaga haba lalu bergetar dengan lebih cepat kerana tenaga kinetik yang semakin bertambah. Poin B hingga poin C pula menunjukkan peleburan yang berlaku kerana keadaan naftalena ketika itu adalah separuh pepejal dan cecair. Tiada peningkatan suhu yang berlaku kerana tenaga haba diserap untuk memutuskan daya tarikan antara zarah sehingga pepejal bertukar menjadi cecair. Poin C hingga poin D pula menunjukkan bahawa ia dalam keadaan cecair, suhu meningkat dan zarah menyerap tenaga haba dan bergerak dengan lebih cepat. Kat sini saya akan menjelaskan tentang lengkung penyejukan naftalena. Macam yang anda dapat tengok dekat depan ni, kita ada graf suhu melawan masa. Untuk lengkung penyejukan naftalena, kita dapat tengok ada E, F, G, H. Okey, daripada setiap tu kita adalah satu proses yang berlaku. Kita tengok dekat F ni adalah takat beku dia. Okey, so pada satu suhu tu naftalena akan membeku. Okey, tengok pada proses E ke F apa yang berlaku. E, dalam proses E ke F, naftalena wujud dalam keadaan cecair. Means dia belum lagi menjadi satu benda yang kita panggil pepejal. Okey, pada masa ni suhu menurun dan zarah-zarah membebaskan haba lalu bergerak lebih perlahan kerana kehilangan tenaga kinetik. Sebab apa? Zarah daripada cecair nak menjadi pepejal. So, dia akan daripada keadaan yang melekat dan tidak tersusun, dia akan jadi melekat dan tersusun iaitu pepejal lah. Okay. Dalam F ke G pula, pembukaan berlaku. Ini kat sini naftalena dah mula menjadi pepejal. Dia dah beku lah. Okay.
Lepas tu kat sini tak ada penurunan suhu sebab tenaga haba yang dibebaskan ke persekitaran diimbangi oleh tenaga haba yang terbebas. Bila zarah menarik antara satu sama lain untuk membentuk pepejal, zarah akan menarik sebab keadaan zarah pepejal adalah tersusun dan melekat. Okay? Dia tersusun cantik lah, rapi. Okay? Okay, dari G ke H pula, naftalena dah pun wujud sebagai pepejal dan dalam keadaan ini juga suhu menurun. Dan apabila disejukkan, zarah membebaskan haba lalu bergetar dengan lebih perlahan. Sebab dia rapat, so dia susah nak bergetar dengan lebih kuat. Okay? Sekian, terima kasih.